仲有出去晒 zone 哟，我冇用资料，用资料都冇想了，都改了。打个字啊！这是是 HDM 是咩 ？HDM 派点咩？中哦，反正紧张。我对面挂住 video 嗰阵，嘣嘣嘣。今日听讲铁道日子啦，诶，我讲咯，危险啦。基本是够，伊袂使走着位，袂负面惊嘛，伊转伊转伊转咯。你阿少，咩？咩？咩？我想去我不能哦我想去、啊、哦一件吗你看别丢的怎么样你看看nampak macam anak lah macam sama sama juga ini naik ni pattern macam ada buit macam kuih tu dia macam HD wah cun lai bing tak sampai lah dah tak mungkin dah sampai macam sana jangkat lah jangkat dia nak tengok nak naik naik lagi cepat macam kena lah tak tahu lah kita tengok lagi ya korang dah kira ni tu nak nak tengok naik lagi ha luar mah pun si paiki tu bong ni jejiu tau Ooh.